Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera ladies and gentlemen, abang kakak, nakama-nakama semua. So sekarang ini Marvel Entertainment telah pun keluarkan satu trailer baru untuk filem mereka yang terbaru iaitu Guardians of the Galaxy Volume 3. So saya pun dah tak sabar nak tengok apa yang berlaku dalam Guardians of the Galaxy Volume 3 new trailer ini. So tanpa buang masa, jom kita teruskan dengan reaction saya kepada Guardians of the Galaxy Volume 3 new trailer. Okay. So ladies and gentlemen, itulah dia reaction saya kepada Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3 new trailer. So macam mana, apa pendapat korang tentang Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3 new trailer ni? Korang boleh komen pendapat korang dekat bawah. Macam biasa, kalau saya ada tersalah fakta, korang boleh komen fakta yang betul kat bawah. Dan kalau ada benda yang korang nak tambah, korang boleh tambah dekat bawah. Kita jumpa lagi dalam the next video. Assalamualaikum. Bye-bye.